ini dengan lebih jelas. Ya, untuk beliau saya persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الأحباء, Sahibul Fadilah Bapak Usman, Asatizil Fudala wa Ikhwanil Kiram, alhamdulillah, kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana saya diberi ruang untuk menyampaikan ucapan kepada antum sekalian. Apa yang diperbincangkan oleh asatizah kita tidak lari dari apa yang telah dijelaskan oleh Rasulullah SAW dalam sabdanya, Sataftarik ummati ala 73 firqah kulluha finnar illa al-jama'ah. Akan berpecah umatku kepada 73 pecahan. Semua akan ke neraka kecuali al-jama'ah. Di hadis yang lain, di jarul yang lain, Rasulullah SAW menjelaskan, illa ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, kecuali orang seperti aku sekarang dan para sahabatku. Jadi yang akan selamat, tidak akan terjerumus ke dalam neraka adalah jamaah. Siapa mereka ini jamaah? Siapa yang dikatakan jamaah? Semua orang boleh mengatakan sekarang jamaah. Syiah mengatakan mereka ahli sunnah wal jamaah. Mu'tazilah mengatakan ahli sunnah wal jamaah. Qadariyah mengatakan ahli sunnah wal jamaah. Tijaniyah mengatakan ahli sunnah wal jamaah. Firak-firak yang dhalah, mereka mengatakan juga ahli sunnah wal jamaah. Tetapi di antara mereka yang mengaku ahli sunnah wal jamaah yang paling benar, yang kembali kepada manhaj Rabbani, yang kembali kepada manhaj Nabawi, yang dikatakan sekarang, yang dikenali sekarang dengan manhaj Salafi. Minggu lepas saya membaca satu akhbar di Malaysia. Mereka menuduh orang-orang Salafi ini adalah golongan pengganas, teroris. Mereka menuduh dengan pengakuan-pengakuan mujahidin yang ada di Afghanistan. Mereka menuduh dengan pengakuan mujahidin yang ada di negeri-negeri Arab. Ini bukan hujjah, ini bukan dalil. Seseorang boleh mengaku sebagai ahli sunnah wal jamaah, kemudian kembali kepada manhaj salaf,
bila mereka mengetahui, mengenali manhaj salaf. Sebelum memperkatakan manhaj salaf, kita tolak tuduhan-tuduhan mereka yang mengatakan bahawa orang-orang salaf ini teroris. Kita yang mengaku sebagai ahli sunnah wal jamaah, ahal tentulah keluarga. Sunnah itu sunnah nabawi. Jamaah yang dikatakan Rasulullah SAW, yakni jamaah Rasulullah SAW. Tentulah jamaah Rasulullah SAW mencintai Rasulullah dan beriman bahawa Nabi Muhammad SAW sebagai Nabi kita. Menolaknya kafir, apalagi menuduhnya sebagai teroris. Berjaga-jaga antum sekalian, awas orang yang menuduh Salafi sebagai teroris, mereka boleh jatuh kepada hukum kafir. Kenapa? Kerana Rasulullah SAW mengaku dirinya sebagai Salafi. Yang mana kata Rasulullah SAW, fa innahu ni'mas salafi ana laki. Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim di dalam bab Fadailus Sahabah. Jika mereka mengatakan bahawa Salafi itu pengganas, Salafi itu teroris, bagaimana Rasulullah yang mengaku dirinya sebagai Salafi? Maka mereka yang mengatakan bahawa Salafi ini pengganas, teroris, tentu tidak secara langsung menuduh Rasulullah sebagai pengganas. Bagaimana Rasulullah SAW boleh dituduh sebagai pengganas, sedangkan baginda beliau rahmatan lil alamin. Inna arsalnaka rahmatan lil alamin. Allah menjelaskan di dalam Al-Quran bahwasanya, katanya, aku mengutus engkau ya Muhammad sebagai rahmah lil alamin. Ada mereka yang mengatakan, yang tidak kenal Salafi, mengatakan Salafi ini Ustaz, kalimahnya bid'ah. Gerakan Salafi ini gerakan mubtadi', minal mubtadi'in. Mungkin mereka tidak pernah kenal, tidak pernah dengar kalimah Salafi. Kerana kalau kita kembali kepada sejarah 500 tahun Islam masuk ke Nusantara, pembawanya, kebanyakan mereka yang membawa Islam ini golongan Sufiyun atau Sufiyin. Yang kedua, golongan tujar, golongan pedagang, peniaga, kata orang Malaysia. Yang golongan yang kedua, tujar, juga masih ada kaitan dengan golongan salaf. Maaf, dengan sufi, golongan sufi, tarekat sufiyah. Kalau kita teliti dari dulu sampai sekarang, kitab-kitab, tulisan-tulisan, buku-buku yang ditulis oleh orang-orang sufiin atau sufiyu, itu tidak senang dengan orang-orang salaf. Kerana orang-orang sufi, kebanyakan mereka mengambil hujjah yang penting dinamakan hadis. Tidak kira hadis itu sahih ataupun maudhu' ataupun dhaif ataupun la asla lahu. Orang-orang sufi kebanyakannya mereka mengambil hujjah selain daripada Al-Quran, selain daripada hadis-hadis yang sahih, diambil